dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, ziarahilah kubur orang-orang yang mati di antara kalian dan ucapkanlah salam pada mereka serta doakan mereka kerana pada mereka terdapat pelajaran bagi kalian. Rasulullah ajar demikian, pergi baca doa. Rasulullah kan, kalau kita baca dalam satu peristiwa di mana Rasulullah pernah duduk dengan sahabat dalam kitab Al-Wafi, dia cerita tentang mengenai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengalir air mata kerinduan. Rasulullah mengalir air mata kerinduan. Lalu sahabat-sahabat tanya, apa dia ya Rasulullah? Kenapa dengan kamu ya Rasulullah? Rasulullah kata, aku dah berdoa 2 kali pada Allah untuk aku menziarahi makam ibu aku. Aku nak ziarah makam ibu aku. Aku rindu padanya, kata Rasulullah. Kali yang ketiga Allah mustajabkan doa Rasulullah. Allah perkenankan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bergegas pergi ke Abwa. Sampai saja di Abwa, Rasulullah berdiri di hadapan kubur itu. Lama-lama Rasulullah mula tunduk. Rasulullah menangis. Rasulullah menangis. Rasulullah terduduk. Apabila terduduk, Rasulullah mengalir. Semakin basah janggut Rasulullah. Sahabat-sahabat tengok Rasulullah. Sahabat-sahabat cuik Rasulullah. Ya Rasulullah, kenapa dengan kamu ya Rasulullah? Kenapa dengan kamu ya Rasulullah? Rasulullah kata, aku merindui ibu aku. Katanya Rasulullah, aku rindu saat dekapan dan pelukan dia. Aku rindui saat mana aku membesar di atas tubuh badannya. Aku merindui saat mana aku disuap tangan dia tu menyuap ke mulut aku. Rasulullah sebut kenangan Rasulullah dengan ibu dia. Aku merindui saat itu. Aku meminta kepada Allah supaya Allah selamatkan ibu aku. Tapi yang ni Allah tak perkenankan doa aku. Kata Rasulullah, doalah pada Allah, mudah-mudahan kita selamat. Maknanya dalam hidup kita ni, kita kadang-kadang kita nak melepaskan rasa rindu kita kepada arwah ayah kita dan sebagainya melalui kita ziarah kubur mereka. Jangan kita dengan adik-beradik kita yang kita sayang, jangan kita tak ziarah mereka. Jangan tunggu raya baru kita nak ziarah. Jangan ada di kalangan kita saat mana kita dah terlalu dalam keadaan susah dan sebagainya, waktu mana kita dah terdesak baru kita nak pergi ke ziarah kubur. Jangan. Ziarahlah kubur, kerana dengan ziarah kubur itu mampu untuk kita mendoakan mereka. Rasulullah ajar demikian. Kemudian yang ke-9-nya, sebab apa ziarah kubur? Itu tanda kita anak yang soleh dan keluarga yang soleh. Tanda keluarga yang soleh. Sebab Rasulullah sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Hadis ni diriwayatkan dalam riwayat At-Tabrani. Dia cerita bahawa Rasulullah sebut, barang siapa yang menziarahi kubur kedua orang tua dia ataupun salah satu daripada orang tua dia setiap hari Jumaat, Rasulullah sebut, nescaya dosa-dosanya diampuni dan ia dicatatkan sebagai anak yang berbakti kepada orang tuanya. Masya-Allah. Rasulullah pesan demikian. Rasulullah kata, siapa-siapa yang ziarah kubur kedua orang tuanya ataupun salah seorang yang telah meninggal dunia pada setiap hari Jumaat. Bermula bila hari Jumaat? Hari ni kan, kejap lagi ni masuk malam Jumaat. Maghrib ni malam Jumaat. Kita ziarah makam ayah kita, kita ziarah makam ibu kita, kita duduk di atas kuburnya, kita berdoa pada Allah. Kita berdoa pada Allah. Kita ni digambarkan orang yang Allah ampunkan dosa-dosa kita. Allah ampun dosa-dosa kita. Dalam masa yang sama kita dicatat sebagai anak-anak yang soleh dalam kehidupan ini. Ini yang diajar dalam kehidupan kita. Sama juga dengan yang digambarkan dalam hidup kita ni, bagaimana kita diajar supaya doakan mereka. Dan satu hadis yang disebut begini, setiap mayat di dalam kuburan itu laksana orang yang tenggelam dan meminta pertolongan. Kata Rasulullah, mayat dalam kubur tu kamu tahu tak, mereka ni bagaikan orang yang lemas dalam lautan. Macam mana orang lemah dalam lautan? Dia menunggu doa daripada ayah ataupun saudara dia ataupun teman-teman yang dekat dengan dia. Jika doa itu didapatkan, itu lebih disukai daripada dunia dan seisinya. Memang hadiah orang yang masih hidup pada orang yang sudah meninggal dunia adalah berupa doa dan permohonan keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Mansur Ad-Dailami daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Nak gambarkan tentang bagaimana kita berdoa dan dicatatkan sebagai anak yang saleh dalam kehidupan kita. Satu lagi riwayat oleh Ibn Sirin. Dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Rasulullah sebut, seorang yang ditinggal mati oleh kedua orang tua dia dalam keadaan mereka menderhaka pada mak ayah mereka. Ini dengan anak-anak yang pernah menyinggung hati mak ayah. Mereka pernah menyinggung hati mak ayah mereka. Tapi kalau sekiranya dia mahu mendoakan mereka selepas pada mak ayah mereka meninggalkan mereka,
nescaya Allah mencatatkan dia di kalangan anak-anak yang telah berbakti pada mak ayah mereka. Ini peluang kalian yang mendengar program kita ini. Kita pernah dahulukan ibu kita kan mengalir air mata melihat tingkah laku kita. Ibu kita kan berubah wajah melihat bagaimana kita berbicara dengan dia. Kita pernah melihat bagaimana ibu kita bangun malam-malam sujud dan menangis teresak-esak doa kepada Allah tentang perilaku dan tingkah laku kita dalam hidup dia. Lalu kitanya waktu ini kita diajar supaya macam mana kita nak buat pada arwah mak kita, arwah ayah kita, arwah datuk-datuk kita, dengan cara kitanya ziarah kuburnya, kemudian kita baca doa di atas kuburannya, dan kemudian kita minta supaya Allah ampunkan dosa-dosa mereka. Dan yang akhir sekali saya nak sebut, bila kita ziarah kubur ini, dia mengembirakan penghuni kubur. Kita kena ingat demikian. Setiap penghuni itu akan rasa gembira dengan kehadiran kita. Lebih-lebih lagi orang yang soleh yang datang. Orang yang soleh datang, masuk je kawasan kubur, bagi je salam, Assalamualaikum ya ahlul kubur. Satu kubur tu akan rasa gembira. Satu kawasan itu akan rasa gembira kerana kesalehan yang datang di saat itu. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah bersabda, "Ma min rajulin yazuru qabri akhihi wa yajlisu indahu illa sta'nasa bihi wa radda alaihi hatta yaquma." Rasulullah kata, setiap orang yang ziarah kuburan saudara-saudara dia dan dia duduk dekat dengan kubur tu, datang duduk, nescaya Allah akan jadikan ketenangan dan kegembiraan pada saudara dia dan akan mendoakan kebaikan untuk diri dia sampailah dia berdiri meninggalkan kubur itu.